Demam, batuk, sesama, Klinik Taqwa Bangi. Our patients, our passion. Not bad, tapi boleh lah. Teruknya kau batuk. Kau dah ambil apa-apa ke untuk batuk ni? Aku dah ambil dah. Aku dah pergi farmasi, aku dah makan dah yang orang farmasi suggest. Lepas tu aku dah makan dah yang kawan-kawan aku suggest pun aku dah makan dah. Tapi tak elok juga batuk aku ni. Kau dah jumpa doktor untuk buat pemeriksaan? Belum. Kalau belum, jom aku bawa kau pergi jumpa doktor. Barulah kita boleh tahu apa yang ubat sesuai untuk kau. Okey, jomlah kalau macam tu. Okey, jom. Dah batuk lama, main ambil ubat je ke sana ke sini. Tak buat pemeriksaan, tak boleh macam tu. Kenapa? Pasal batuk tu ada banyak penyebab dia. Kan? Kita kalau batuk tu memang kita ingatkan masalah biasalah, paru-paru ke, sakit tekak kan. Tapi ada juga batuk-batuk yang disebabkan oleh masalah lain. Kan? Mana tahu kalau yang hamil tu, kalau batuk, boleh jadi sebenarnya anda ada masalah tersumbat kat paru-paru. Yang tu masalah serius tau. Jadi kalau batuk, tak semestinya dia boleh jadi masalah yang simple. Kalau batuk dah lama sangat, kadang-kadang boleh jadi disebabkan oleh TB. Ataupun daripada batuk biasa tiba-tiba melarat. Daripada virus dah jadi bacterial infection. So benda-benda ni semua memang perlu dilakukan pemeriksaan. Sekiranya anda dah batuk dah 3 hari tak okey, cek dulu kan doktor. Doktor kata okey, simple, doktor kasih ubat biasa, tak apalah. Sekiranya doktor kasih ubat biasa tak okey, kemungkinan doktor kena kasih ubat tambahan ataupun mungkin doktor kena buat pemeriksaan lanjut. So benda-benda ni semua memerlukan anda untuk pergi ke doktor. Sekarang saya akan cerita dengan lebih detail tentang apa rawatan yang kita ada di Klinik Taqwa Bangi. Okey, jadi kenapa Klinik Taqwa Bangi boleh menjadi last resort kepada patient? Maksudnya apa tu? Dah jumpa ramai-ramai tapi last-last datang Klinik Taqwa Bangi. Tapi tak semua, ada juga yang sakitnya terus datang kan. Jadi kita cerita sedikitlah tentang bagaimana cara kita memeriksa. Pertama sekali, of course kita akan bertanyakan tentang sejarah kesihatan, sejarah penyakit. Sejarah penyakit sangat-sangat penting untuk kita tahu apakah punca daripada penyakit tersebut. Untuk mendapat dari sejarah penyakit ini, dia sebenarnya memerlukan masa. Setelah kita mengetahui apakah gejala yang dialami, kita perlu melakukan pemeriksaan. Pemeriksaan pertama, of course kita perlu memeriksa fizikal lah. Fizikal ini kita akan memeriksa paru-paru untuk mendengar kan. Kita lihat juga bagaimana pernafasannya, stabil ke tidak kan. Sama ada pesakit berada dalam keadaan yang selesa ataupun tidak. Saya rasa yang ini semua doktor pun lakukanlah. Pemeriksaan lanjut yang mungkin diperlukan adalah pemeriksaan darah. Dari sini pun dia akan mengarahkan lebih lanjut tentang apa rawatan yang boleh dilakukan. Tetapi di klinik kita ada juga ultrasound. Cuma untuk batuk sesama ni jaranglah kita lakukan ultrasound kan. Okey. Dari segi rawatan ini juga adalah special. Ada keistimewaan juga di Klinik Taqwa di mana kita akan memberikan saranan daripada segi lifestyle, daripada segi gaya hidup, tentang apa yang mungkin boleh dilakukan untuk mempercepatkan penyembuhan. Selain daripada tu, kita berikan juga advice, konsultasi daripada segi nutrisi. So ada nutrisi yang perlu lebih diberikan ataupun perlu dikurangkan untuk mempercepatkan penyembuhan dan memberi kesihatan yang lebih berkualiti. Seterusnya daripada segi rawatan juga, sekiranya memang memerlukan ubat-ubatan, seharusnya kita akan beri. Dalam masa yang sama, kita juga perlu memberikan makanan-makanan superfood. Dari sinilah mungkin kita akan suggest kepada pesakit tentang food supplements yang boleh diambil. Dan seterusnya, rujukan. Rujukan ini kadang-kadang memang pentinglah sekiranya mungkin pesakit tidak berada dalam keadaan yang stabil kan. Mungkin kita perlu rujuk ke hospital. Jadi ini mengikut kepada keadaan. Namun begitu, di Klinik Taqwa Bangi kita juga open untuk memberikan rujukan. Ada setengah pesakit yang memilih untuk melakukan memilih untuk menggabungkan rawatan dengan rawatan
complementary. So di sinilah kita ada keistimewaan di mana kita boleh memberikan rujukan kepada rawatan complementary seperti homeopati, naturopati. Dengan gabungan rawatan boleh mendapat penyembuhan yang lebih cepat dan mungkin lebih menyeluruh. Jumpa lagi di episod seterusnya. Signing off.